Seramai 512 pegawai dan anggota polis di Negeri Sembilan serta ahli keluarga mereka dikesan positif COVID-19. Timbalan Ketua Polis Negeri Datuk Cik Zakaria Osman berkata jumlah pegawai dan anggota kontijen berkenaan yang didapati positif virus berbahaya itu dalam tahun ini menunjukkan tren peningkatan berbanding tahun lalu. Menurutnya, dari awal tahun sehingga kini, seramai 512 pegawai dan anggota serta ahli keluarga dikesan positif COVID-19 dan dikuarantin berbanding 545 pada tahun lalu. Beliau berkata demikian pada sidang media sejurus Majlis Penyampaian Sumbangan Ops Bantu oleh dua syarikat swasta untuk diagih kepada golongan memerlukan di Seremban pada Rabu. Mengenai sumbangan yang diterima, beliau berkata sehingga kini pihaknya menerima kira-kira 1,400 permohonan bantuan barangan keperluan harian dari seluruh negeri menerusi pelbagai platform.